Kontainer di isytihar membawa muatan barangan dapur, tisu basah dan barang campuran. Itu taktik sindiket kontraban untuk menyeludup rokok putih dan arak dari negara jiran dengan negara ini dijadikan sebagai transit. Kegiatan itu berjaya ditumpaskan Jabatan Kustom Diraja Malaysia atau JKDM Zon Tengah Unit 2 selepas merampas 4 kontainer pada 24 Mei hingga 7 Jun lalu. Pengarah Operasi Penguatkuasaan JKDM Zon Tengah, Wong Puan Sian berkata pihaknya merampas barang larangan itu yang bernilai 3.915 juta termasuk cukai. Beliau berkata demikian pada sidang media di Wisma Kustom Selangor di Pelabuhan Klang pada Khamis. Beliau berkata sebanyak 4.1 juta batang rokok dengan nilai RM328,976 dengan jumlah duti dianggarkan 2.746 juta dirampas. Menurutnya, semua kes disiasat mengikut Seksyen 1351A Akta Kustom 1967 kerana cubaan mengimport barang tidak berkustom atau apa-apa larangan. Jabatan Kustom Diraja Zon Tengah Unit 2 Selangor telah berjaya menggagalkan aktiviti-aktiviti sindiket penyelundupan di Pelabuhan Klang. Rampasan membabitkan 3 buah kontainer bermuatan rokok dan satu buah kontainer bermuatan minuman keras dengan anggaran nilai dan duty cukai sebanyak RM3.915 juta. Berikut adalah perincian kes-kes tersebut. Pertama, untuk kes rokok. Bermula 20 Mei hingga 7 Jun 2023, Bahagian Penguatkuasaan JKDM Zon Tengah Unit 2 Selangor telah berjaya mematahkan cubaan penyelundupan rokok putih yang membabitkan 3 buah kontainer di Pelabuhan Barat Pelabuhan Klang. Hasil pemeriksaan fizikal yang telah dijalankan ke atas ketiga-tiga kontainer yang diikrar sebagai consolidated cargo dan kitchenware mendapati kontainer-kontainer tersebut bermuatan rokok putih dengan beberapa dagangan lain. Pihak syarikat, wakil syarikat ejen penghantaran ke atas kontainer-kontainer tersebut telah dipanggil untuk memberikan keterangan berkaitan kes tersebut untuk siasatan lanjut.